sekarang ni tak ada masalah dah. Sebabnya ini fleksi je.
datang. Okay, saya komplit. Kejap. Okay, boleh saya order Big Mac besar? Big Mac satu set besar ya? Ah, satu set besar, air, dia air pun kok besar lah. Air nak air kot, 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 air apa, air coklat? Air coklat kan, air kot. Oh, tapi kena tambah duit kan? Separuh harga. Separuh harga tu macam mana tu kalau saya tambah? Kalau RM8 jadi RM4 kan, tambah RM4 je. Oh, tambah RM4 je. Ice mocha? Haa. Ice mocha kopi sampai coklat boleh ke? Kopi tak. Apa tu lagi kita tu? Ice coklat. Ice coklat. Ice coklat pun tambah RM4 je. Haa, ice coklat dia besar ke kecil? Besar lah, dapat yang besar. Haa, boleh lah. Ice coklat lah. Ya. Alright. Ini saja. Jap. Tapi sini dia tak tulis apa ya? Tak tulis apa ni? Ya. Dia punya harga tak tulis dia. Tak nampak. Ya. Kat skrin kosong tak nampak. Oh, skrin kosong. Oh, iya ke? Tak tahu ke pasal tak boleh nak agak. Bagi apple pie. Apple pie. Apple pie satu ya. Okey. Lepas tu bagi sundae coklat. Jadi ini saja. Itu saja. Berapa eh? RM28.15. Alright, okey. Saya bayar kat sana pakai wave boleh eh? Boleh bang. Okey. Terima kasih. Selalu. Ya. Kita sih izin cepat ya, sekarang. Soko kira kini otori ni sekarang tu nama ni. Beri dia macam mana?
okey, okey. Sisi side yang paling terbuka di tempat ini, Koike ga imas. Ambil ke mana? Ambil sini ke? Ke depan lagi? Depan tu. Okey ah, sini boleh parking, kena nampak. Pick up here. Okey. Ya. Relax. Tak lagi makanan kau je. Okey, dah. Jalan. Gambar ya. Sama-sama jalan, semua jalan apa nanti kita tengok dalam video ni. Wah, Izumi cha. Izumi, yeah, yeah. Kuara Izumi, Izumi.
maju. Datang lah. Sakicha, Ninacha, Ninacha, Sakitane, Sakitane, Shihomi-chan, Shihomi, Shiho-chan, Shihore. Gelap kau. Kau tak ada.